السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمات عند يعني رحمة الله سبحانه وتعالى مرحباً سماسماً كتاب الشكر كهدراء الله دي segala نعمات الله تعالى كان كباري كتاب terutamanya nikmat iman dan Islam. Dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita menerima segala amal ibadah kita mengampunkan segala dosa kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Kita berada pada ayat yang ke-179 Daripada surah Ali Imran Allah berfirman A'udhu billahi minas syaitanir rajim Ma kana Allah liyadhara al-mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamizal khabitha minal tayyib وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم يعني Allah tidak sekali-kali akan membiarkan orang-orang yang beriman dalam keadaan yang kamu ada seorang yang bercampur aduk mukmin dan munafik. Bahkan ia tetap menguji kamu sehingga ia memisahkan yang buruk, iaitu yang munafik, daripada yang baik, iaitu beriman. Dan Allah tidak sekali-kali akan memperlihatkan kepada kamu perkara-perkara yang gaib. Akan tetapi Allah memilih daripada Rasulnya sesiapa yang dikehendakinya yang untuk memperlihatkan kepadanya perkara-perkara yang gaib oleh itu berimanlah kamu kepada Allah dan Rasul-Rasulnya dan kamu beriman dan bertakwa maka kamu akan beroleh pahala yang besar muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan beberapa hikmah yang boleh diambil daripada peperangan Uhud dan apa jua yang berlaku padanya. Dan dalam ayat ini Allah menyebut liyadhara bermaksud liyatruka bermaksud Allah meninggalkan atau membiarkan. Dan dimaksudkan dengan al-mu'minin ialah golongan yang ikhlas yang beriman dengan sebenar-benar keimanan dan yang dikendaki dengan firmannya ala ma antum alaih ialah percampuran antara orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang munafik dan kesamarataan antara mereka dalam pelaksanaan hukum hakam. Manakala kalimah yamiza bermaksud yafsila iaitu ditentukan dan dijelaskan. Adapun yang yang dimaksudkan dengan al khabith iaitu sesuatu yang buruk merujuk kepada golongan munafik dan golongan yang sama seperti mereka daripada kalangan orang-orang yang lemah imannya. Dan adapun maksud al-tayyib yang baik merujuk kepada as-sadiq fi imanih seseorang yang benar dalam keimanannya maka ayat ini bermaksud bukanlah suatu yang menjadi ketetapan Allah Subhanahu wa taala ataupun sunnatullah atau hikmatullah hikmah Allah terhadap makhluknya bahawa Allah membiarkan kamu wahai orang-orang beriman membiarkan kamu dalam keadaan kamu sekarang yaitu keadaan percampuran di antara orang munafik dengan kamu bahkan yang menjadi sunnatullah ialah Allah mentakdirkan berlakunya sesuatu mihnah sesuatu yang berbentuk ujian dan cabaran dalam pelbagai bentuk musibah pelbagai bentuk kesusahan yang dengannya akan membezakan antara orang-orang beriman dengan orang-orang munafik. Yang dengannya akan memisahkan antara orang-orang yang mulia daripada orang-orang yang yang hina. Ibn Kathir mengatakan bahawa tidak boleh tidak akan berlaku sebab ataupun suatu faktor yang berbentuk ujian dan cubaan yang akan tercerna dan terzahir padanya orang yang dikasihi Allah dan dengannya juga akan didedahkan dan dibongkarkan musuh Allah Subhanahu wa taala dengan mihnah itu dengan ujian itu akan dikenal melaluinya siapakah orang yang beriman yang bersabar dan siapakah orang munafik yang keji itu dan ia dimaksudkan dengan mihnah itu ialah hari atau peperangan Uhud yang mana Allah Subhanahu wa taala jadikan ia sebagai suatu ujian terhadap orang-orang yang beriman dan terzahirlah pada perang itu keimanan mereka, kesabaran mereka, kekentalan jiwa mereka, ketaatan mereka yang tidak berbelah bagi terhadap Rasul dan pasti terhadap Allah Subhanahu Wa Taala pada masa yang sama menyingkap tabir kemunafikan orang-orang munafik. Maka terzahirlah sikap mereka yang suka menyanggah dan suka menyalahi apa yang diperintahkan dengan sikap mereka yang cuba melarikan diri daripada jihad dan pengkhianatan mereka terhadap Allah dan Rasul berkata Mujahid Ibn Jabr dipisahkan dan dibezakan antara mereka oleh peperangan Uhud muslimin muslimat yang dirahmati Allah jika kita perhatikan dalam ayat ini Allah menggambarkan orang beriman itu sebagai at-tayyib sementara orang munafik itu dengan al-khabith bagi merakamkan dengan jelas sifat utama yang ada pada kedua-dua golongan ini dan bagi menunjukkan illah ataupun sebab hukum yang diberikan terhadap orang-orang yang beriman dan orang-orang yang munafik bermaksud Allah menghukum orang beriman itu sebagai golongan yang baik dan orang munafik sebagai golongan yang keji muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Adapun frasa wa ma kana Allah li yutali'akum 'ala al-ghaib, walakin Allah yajtabi min rusulihi man Kalimah al-ghaib di sini ialah sesuatu yang berlawanan dengan al-musyahad. Al-ghaib bermaksud sesuatu yang ghaib. Al-musyahad ialah sesuatu yang dapat dilihat. Iaitu setiap yang tidak dapat dikesan oleh panca indera dan tidak boleh diketahui tentangnya melainkan dengan jalan wahyu Allah Subhanahu wa taala dan daripada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun perkataan yajtabi, perkataan yajtabi ialah daripada kalimah al-ijtiba dengan maksud pemilihan, al-ikhtiyar wal istifa bermaksud dengan sesuatu yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bermaksud dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala itu memberikan sesiapa pun dalam kalangan kamu wahai orang-orang yang beriman tentang ilmuul ghaib yang dengannya kamu mengetahui orang-orang yang beriman siapakah mereka dan siapakah juga orang-orang yang munafik kerana yang mengetahui tentang hakikat mereka ialah Allah Subhanahu wa taala sahaja akan tetapi Allah Subhanahu wa taala memilih dalam kalangan rasul-rasulnya siapa yang mahu dipilih oleh Allah lalu Allah tunjukkan beberapa perkara gaib kepada mereka seperti mana yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila Allah Subhanahu wa taala menunjukkan apa yang sedang dilakukan yang sedang cuba dilakukan oleh golongan Yahudi ketika mereka mahu membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam termasuklah kisah wanita yang dihantar oleh Hatib bin Abi Balta'ah yang membawa surat atau membawa perutusan kepada kaum Quraisy untuk memberitahu mereka tentang persiapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memerangi mereka dan begitu juga Allah memberitahu Nabi tentang beberapa keadaan mengenai orang-orang yang munafik. Bermaksud itu semua adalah perkara-perkara gaib yang Allah Subhanahu wa taala tunjukkan dan beritahu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, 'Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man yutadha rasul.' Dalam surah Al-Jinn ayat 26 dan 27. Yang bermaksud Tuhanlah sahaja yang mengetahui segala yang ghaib. Maka ia tidak memberitahu perkara ghaib yang diketahuinya itu kepada sesiapa pun melainkan kepada mana-mana Rasul yang diridainya bermaksud untuk mengetahui sebahagian daripada perkara gaib yang berkaitan dengan tugasnya apabila Allah hendak melakukan yang demikian muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kemudiannya Allah berfirman walakinna Allah yajtabi min rusulihi may yasha dalam frasa ini menunjukkan bahawa yang mengetahui atau untuk mengetahui segala rahsia-rahsia gaib itu tidak ada seseorang pun melainkan sesiapa yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengetahuinya bukan sebarangan orang tetapi hanya yang dipilih oleh Allah dalam kalangan kekasih-kekasih Allah iaitu para rasul kemudiannya Allah memerintahkan hamba-hambanya akan terus-menerus istiqamah dalam keimanan dan memberikan berita mereka berita gembira tentang balasan yang yang hebat sekiranya mereka melakukan demikian. Lalu Allah berfirman, fa'aminu billahi wa rasul, fa'aminu billahi wa rasuli wa in tu'minu wa tattaqu ajrun azim. Yang bermaksud sekiranya kamu tahu wahai orang-orang yang beriman Sesungguhnya Allah tidak memperlihatkan perkara gaib kepada sesiapa pun Melainkan yang Allah kehendaki dalam kalangan Rasul-Rasulnya Maka dengan itu wajiblah ke atas kamu Untuk beriman kepada Allah dan Rasulnya Dengan sebenar-benar keimanan Dan sekiranya kamu beriman kepada Allah dan Rasulnya Dengan sebenar-benar keimanan Dan kamu bertakwa Iaitu menghindarkan diri kamu daripada menyalahi apa jua yang diperintahkan Allah sama ada berbentuk suruhan maupun larangan maka bagi kamu sebagai balasan daripada Allah pastinya pahala dan balasan yang tidak dapat digambarkan di akhirat nanti muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala suatu pengajaran penting yang boleh kita ambil daripada ayat ini bahawa manusia tidak mengetahui sama sekali tentang perkara ghaib bahkan jin pun tidak tahu tentang perkara ghaib bermaksud jika ada manusia yang mendakwa dirinya mengetahui perkara-perkara ghaib dan dia bukan pesuruh Allah dan dia bukan kekasih Allah maka ia adalah suatu pembohongan yang nyata bermaksud para rasul sendiri pun tidak tahu perkara ghaib melainkan bila Allah mengkendaki untuk mereka mengetahuinya dengan memberitahu para rasul tentang sebahagian daripada perkara-perkara gaib seperti yang kita sebutkan tadi tetapi bagi orang biasa seperti kita orang awam maka ia adalah suatu perkara yang mustahil dan pastinya ia adalah suatu pembohongan yang nyata mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada perkara-perkara yang tidak baik yang boleh menjejaskan akidah kita aqul qawli hada wa astaghfirullahal azim li wa lakum والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته